RM4.2 juta ringgit, iaitu nilai dadah jenis syabu seberat 30 kilogram yang dirampas agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia dalam serbuan terhadap sebuah bot di muara Sungai Parit Jawa, Batu Pahat, Johor. Seorang lelaki tempatan berusia 27 tahun yang disyaki cuba menyeludup dadah itu ditahan. Menurut Pengarah Maritim Negeri Johor, Laksamana Pertama Maritim Aminuddin Abdul Rashid berkata, merupakan rampasan terbesar APMM Johor dalam tempoh 2 bulan ini. Dadah ditemukan dalam bungkusan teh Cina dan disembunyikan di dalam 2 buah tong. Suspek direman seminggu. Maritim Malaysia masih menyiasat dalang sindiket tersebut dan tidak menolak kemungkinan ia turut didalangi sindiket dari luar negara.